توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba. A. Apa khabar tuan-tuan puan-puan yang berada di rumah sekalian? Saya harapkan mudah-mudahan kita semua berada dalam keadaan yang baik seperti mana yang kita telah dengarkan tadi bacaan selawat kepada Rasulullah. Mudah-mudahan kerana Rasulullah menyebutkan fa innaha mafruq ma'ruḍatun 'alayya kerana selawat tuan-tuan ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan dibentangkan disampaikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang ini mengenai tentang hari Jumaat bahkan kita juga telah hampir-hampir sampai kepada bulan Ramadan tuan-tuan perhatikan kalau semalam kita telah bincangkan bagaimana Saidina Umar bersedia untuk menyambut Ramadan maka kita juga perhatikan bagaimana Saidina Umar juga dalam riwayat yang lain menyebutkan dia kata marhaban bimutahhirina minaz zunub. Sayyidina Umar kata dia sangat mengalu-alukan kedatangan Ramadan dan dia berkata selamat datang Ramadan ini akan menyucikan kami daripada kekotoran dosa-dosa. Bahkan kalau tuan-tuan uh, pernah dengar juga anak dia iaitu Sayyidina Abdullah bin Umar pernah menyatakan dia kata kalau datangnya bulan Ramadan dia akan baca doa Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla syai'in an taghfirli. Wahai Tuhanku dengan rahmat yang sangat luas ampunkanlah dosa aku bila datang bulan Ramadan ini. Baik. Seperti biasa pada hari ini bersama dengan saya ustaz-ustaz ini, apa khabar Ustaz saya ini. Sihat doktor? Doktor sihat ke? Alhamdulillah. Tadi datang macam mana jalan jam ke apa? Jalan alhamdulillah okey. Okay. Ha, Doktor macam mana okey ke? Alhamdulillah. Alhamdulillah. <laughs> alhamdulillah. Baik. Okay. Kalau semalam tuan-tuan kita dah baca mengenai ayat tentang Penyelingan orang Yahudi terhadap ayat-ayat Al-Quran terhadap kebenaran Rasulullah dan sebagainya, hmm. maka pada hari ini kita akan baca lagi satu ayat yang mana ayat mengenai orang Yahudi Bani Israel juga tetapi uh, menceritakan lebih detail lagi tentang sikap mereka dan selepas -lepas itu kita akan bincang mengenai hadis yang berkaitan dan dengan ini saya persilakan Ustaz Susaini untuk membacakan ayat yang di akan dibacakan. Terima kasih Dr Sanusi, tuan-tuan dan puan-puan uh, yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Ayuh kita bersedia dengan mushaf kita, kita buka muka surat yang ke-15, kita lihat ayat yang ke 97 98 insyaallah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita kefahaman mudah-mudahan insyaallah a'udzubillahi minasy syaithanir rajim qul man kana 'aduw wal jibriil

Sorumatullohinalaihim. Perhatikan tuan-tuan pada ayat yang dibacakan tadi ayat 97 dan ayat 98 menceritakan bagaimana Allah Taala mendidik membimbing Rasulullah untuk memperingatkan kepada bani Israel ataupun orang-orang Yahudi yang mempunyai sikap memusuhi Jibril, memusuhi Jibril. Baik, kalau kita perhatikan sebelum ni kita dah bincang bagaimana bani Israel ataupun orang Yahudi menolak kebenaran. Hari ini kita akan baca pula dalam ayat yang dibacakan tadi mengenai tentang bagaimana bani Israel ni menolak pula Jibril. Dan ada satu hadis yang menceritakan mengenai perkara ini. Mari sama-sama tuan-tuan kita perhatikan dalam slide bagaimana hadis ini diriwayatkan daripada Saidina. عبد الله بن عباس، قال اليهود إنه ليس من نبي إلا له ملك يأتيه بالخبر فأخبرنا من صاحبك؟ قال جبريل، قالوا جبريل ذاك الذي ينزل بالحرب والقتال، والعذاب عدونا Laukul Ta Mikail alaladzi yanzil berrahmati walnabati walqatir, la kana, faanzal Allah azza wajalla man kana aduwan lijibril. Maksudnya, daripada Abdullah bin Abbas, orang-orang Yahudi berkata, tiada seorang nabi pun melainkan pasti akan ada malaikat yang membawa kepadanya wahyu. Jadi beritahu kepada kami, wahai orang Islam, wahai Muhammad. Siapakah malaikat kamu? Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Jibril alaihi salam. Kemudian mereka berkata, "Jibril itu ialah malaikat yang menyebabkan peperangan, pembunuhan, kesengsaraan. Itu ialah musuh kami. Jika kamu menyebut Mikail yang membawa rahmat, tumbuh-tumbuhan dan hujan, niscaya kami akan berbaikah dengan kamu." Baik, perhatikan tuan-tuan hadis ini secara jelas menunjukkan bagaimana sikap orang Yahudi pada hakikatnya bukan sahaja memusuhi menyelewengkan kebenaran Rasulullah, bahkan mereka juga menolak Jibril yang telah menghantarkan wahyu kepada Rasulullah, bererti mereka bukan sahaja memusuhi Rasulullah, bahkan memusuhi wahyu ataupun penyampai wahyu yang menyampaikan wahyu kepada Rasulullah yang ini tuan-tuan perhatikan sehingga pada hadis yang disebutkan oleh uh, uh, yang diriwayatkan ini menunjukkan bagaimana setelah menceritakan mengenai perkara ini maka diturunkanlah ayat yang dibacakan oleh Ustaz Husaini tadi mengenai perbincangan selanjutnya mengenai hadis ini kita akan teruskan selepas daripada ini kita berehat dulu seketika rancangan My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan Alhamdulillah kembali dalam rancangan My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan. Sebentar tadi kita telah pun mendengar bagaimana kaum Yahudi uh, menghina, mencaci kepada penyampai yang menyampaikan wahyu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu malaikatul Jibril dan pada sesi kali ini kita akan masuk kita nak kenal siapakah tokoh perawi yang meriwayatkan hadis yang dibacakan sebentar tadi oleh doktor. Baik, tokoh perawi ini ialah uh, Ibnu Abbas iaitu Abdullah Ibnu Abbas. Ada satu doa doktor ya, ada Betul. satu doa yang telah dibacakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana lahir ataupun ketika mana adanya Abdullah Ibnu Abbas Betul. iaitu doanya tuan-tuan dan puan-puan boleh rujuk di slide iaitu Allah Allahumma ha. faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ah, tuan-tuan dan puan-puan yang berada di rumah, jom kita ikut sama-sama dengan saya. Doa ni sangat bagus sebab apa? Sangat sesuai ketika mana ada bayi ataupun baby yang baru lahir, kita bacakan doa ini, mudah-mudahan kita berhajat, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan anak kita daripada golongan orang yang soleh. Sama-sama kita ikut. Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu tawil Ha, sama-sama maksudnya adalah ya Allah, faqihkanlah dia dalam agama dan aa, ajarkanlah dia takwil. Ha, ya doktor ya. Betul, Kali. betul. Kalau kita betul, tengok betul. doa ni sangat Mujarab lah kata. Betul, sangat <laughs> mujarab. Betul, kalau kita aman selalulah. Dokter, betul, ya? betul. Saya ha. rasa memang betul apa yang Ustaz Usaini cakap tadi. Rasulullah memang sikap dia, dia suka mendoakan anak-anak kecil. Kalau kita perhatikan tadi bagaimana Rasulullah mendoakan ke atas Abdullah bin Abbas. Dia kata, fidin, wa Dalam hadis yang lain, kalau tuan-tuan ingat ketika mana datangnya Rasulullah ke Madinah, Lalu datang Ummu Sulaim, ibu kepada Saidina Anas. Ya. Ha, ibu kepada Saidina Anas, dia menyerahkan. Kita pernah cerita ni saya rasa, ya, betul, ya, betul, kalau betul. Ya, saya kalau tuan-tuan ingat. Ada, ada. Saya pernah cerita tentang Rasulullah uh, dihadiahkan kepadanya, kepada baginda Saidina Anas ni. Lalu salah satu perkara yang dilakukan oleh Rasulullah kepada Saidina Anas adalah Rasulullah mendoakan dia waktu itu, Saidina Anas masih lagi kecil. Rasulullah kata, "Allahumma ktir malahu wa waladahu wa bariklahu." Maknanya Rasulullah kata, "Wahai Tuhanku, uh, perbanyakkanlah harta maknanya tak salah memiliki harta yang banyak anak yang ramai dan berkatilah dia ini yang paling penting maknanya ada harta yang banyak ada anak yang ramai maka mudah-mudahan dia akan memberi keberkatan kepada keluarga kalau tadi Rasulullah mendoakan kepada seseorang itu supaya fakih mahir dalam bidang agama maka dalam hadis yang lain juga Rasulullah mendoakan juga kanak-kanak agar diberikan keberkatan ini yang kita kena amalkan kalau tuan-tuan di rumah ada anak-anak kecil ada cucu-cucu doakan kepada mereka seperti mana yang dilakukan oleh Rasulullah SAW Assalamualaikum. Assalamualaikum. Baik, yang ini mengenai tentang perawi hadis yang kita bincangkan pada hari ini. Kita akan masuk pada topik yang dah dibacakan tadi hadisnya iaitu mengenai bagaimana Abdullah bin Abbas menceritakan bagaimana Yahudi ni dia tak suka kepada Jibril. Maknanya pelik kan maknanya. Dah lah dia, dia menolak Rasulullah. Dia ubah fakta Rasulullah tu. Kemudian dia tak suka pula dengan Jibril. Dia membenci Jibril. Bahkan dia menfitnah Jibril. Dia kata Jibril ni adalah malaikat yang mendatangkan keganasan. Ha, yang ni yang berlaku juga hari ni kita difitnah mendatangkan ha. keganasan kan seakan-akan ada perangai Yahudi pula maknanya menuduh Islam ni sebagai sesuatu yang mendatangkan keganasan dia mana kata apa yang berkaitan dengan Rasulullah semua dia nak benci Jibril ya, semua tak suka hmm. maknanya kalau kita perhatikan daripada awal ni semua yang berkaitan dengan Rasulullah memang dia akan seakan-akan hasad ataupun ya. tidak suka kepada Rasulullah kalau sebelum ni kita bacakan hadis mengenai tentang bagaimana depan Rasulullah dia menfitnah Rasulullah menolak Abdullah bin Salam yang mana Abdullah bin Salam ni sebelum tu dia terima tetapi bila Abdullah bin Salam masuk Islam terus dia menolak Rasulullah Allah kali ini pula dia menolak uh, Abdullah bin Salam kali ini dia menolak pula Jibril dan Timbul satu persoalan, kenapa ya. orang Yahudi ni tak suka sangat kepada Jibril? Ha, hmm. Yang ni ada satu insiden yang berlaku di antara Saidina Omar dengan Yahudi. Saidina Omar ni dia mempunyai satu aset di luar Madinah ataupun di hujung Madinah yang mana dia berdekatan dengan kawasan penduduk Yahudi. Hmm. Lalu Saidina Omar pernah pergi kepada kawasan ni dan Yahudi tanya kepada dia. Yahudi uh, tanya kepada dia, Yahudi kata, Siapakah malaikat yang menurunkan kepada Muhammad tentang wahyu itu? Lalu Sayyidina Umar kata Jibril. Ha, yang ni jawapan ini yang me me menyebabkan Sayyidina Umar heran sebab uh, malaikat kata zal uh, malaikat Yahudi kata zalika aduna. Itu adalah musuh kami. Kerana apa? Kerana dia kata yutla'u Muhammad ala asrarina. Dia kata Jibril lah yang memberitahu rahsia-rahsia Yahudi kepada Rasulullah maknanya tentang penyelewengan, tentang hmm. rahsia apa pengkhianatan Yahudi yang beritahu tentang semua pengkhianatan itu adalah Jibril. Hmm. Kalau Ustaz Hussein ini pernah baca tentang peperangan Bani Quraizah, menceritakan bagaimana Yahudi menyeleweng dan sebagainya yang datangkan maklumat tentang perkara itu juga adalah sebenarnya Jibril juga yang menyampaikan perkara itu. Lalu Saidina Omar bila dah dengar tentang uh, Yahudi tak suka tentang Jibril ni tadi Saidina Omar kata, kamu mengiktiraf Jibril, kamu kenal Jibril tapi kamu tak suka Muhammad. Alangkah Heran yang perangai kamu, okay. heran kan? Okay. Maknanya, yang menyampaikan wahyu adalah Jibril. Dia iktiraf Jibril. Dia tahu Jibril itu sebagai malaikat, yeah. tetapi bila datang kepada Rasulullah, dia tak nak terima Rasulullah. Heran perangai Yahudi, ni, perangai yang agak pelik juga yang berlaku. Itu dia kata dia tahu kebenaran, tapi dia tolak kebenaran itu. Ini tu. yang berkaitan juga dengan perbincangan ah, kita sebelum yeah, ni. Dah tahu dah kebenaran, tetapi dia menolak kebenaran. Bahkan perkara-perkara sebegini, sebenarnya berlaku juga ataupun diceritakan juga oleh para ulama yang lain sebagai contoh Al-Imam Muqatil Al-Imam Muqatil dalam tafsirnya ada ada menyebutkan tentang perangai ataupun kata-kata orang Yahudi apa kata-kata orang Yahudi ni dia kata qalatil yahud inna jibrila adu ana li'annahu amara ayya yaj'alan nubuwa ah fina faja'alaha fi ghairina Al-Imam uh, Muqatil kata Yahudi pernah menyebutkan dia kata sebenarnya kenabian ni bukan untuk Rasulullah pun Ha, heran. Dia kata bukan untuk Muhammad pun sebenarnya Kenabian ni semua turun kepada Bani Israel Sebab Nabi-Nabi sebelum tu semua kepada Bani Israel hmm. Tapi tiba-tiba datang zaman Muhammad Nabi ni turun kepada dia Dia bukan Bani Israel Jadi dia marah kepada Jibril tu kerana menurunkan wahyu kepada Rasulullah hmm. Heran maknanya hmm. Kalau kita nak tengok perangai manusia Dah tahu kebenaran Dah pernah dengar kebenaran Tetapi tidak menerima kebenaran Bahkan menuduh pula orang yang menyampaikan kebenaran tu Sebagai seseorang yang salah Membenci Jibril dan menolak Jibril. Baik, perbincangan yang selanjutnya kita akan teruskan lagi selepas daripada ini. Kita berehat seketika dahulu. Temui lagi dalam rancangan My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan. bertemu kita lagi dalam rancangan My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan. Kalau tadi kita dah bincang dan kita dah bacakan hadis mengenai bagaimana kaum Yahudi ini tidak menyukai Jibril, bahkan membenci Jibril bahkan dia menfitnah jibril dia tak suka kepada jibril perhatikan dekat sini bagaimana kita boleh dapat satu gambaran tentang orang Yahudi ni bila dia tidak suka kepada rasulullah dia memarahi rasulullah maka dia memarahi orang yang berada di sekeliling rasulullah tu sendiri termasuklah yang menyampaikan wahyu tersebut iaitu sayyidina jibril hmm. jadi dalam perbincangan isu semasa pada hari ini ya. saya nak tanya sikit ustaz Husaini Ust. ya. ya. ada tak dalam keadaan hari ini bila kita tak suka seseorang tu kita tak suka seluruh ahli keluarga dia banyak sebenarnya, ha, Banyak, eh? Banyak. Sebenarnya kalau kita cerita dalam masyarakat kita ni, sangat banyak. Ha, Tentu ada perempuan yang berada di rumah pun, saya rasa mungkin adalah yang contohnya lah, kan? Yeah. Kita tak suka dengan orang tu. Kan? Kemudian kita tak... Kita baik dengan kawan dia ataupun ahli keluarga dia. Betul. Dan tiba-tiba kita membenci pula ahli keluarga dia disebabkan kawan kita yang kita benci itu yeah. tu je. Dan sebenarnya itu pun masalah juga sebab itulah aib yang kita ada ya kita kena jaga ataupun mm -hmm. aib kawan kita tu kita kena jaga juga ha, sebab itulah Allah. Ayah Allah dia akan jaga aib kita kalau kita jaga aib orang lain. Betul. betul. Banyak berlakulah doktor sekarang baik, ni. Baik. Ya? Apakah ini sebenarnya dia berkaitan dengan sikap kita sendiri iaitu kalau kau aku tak suka keturunan kau pun aku tak suka. Boleh jadi macam baik, tu. Itu ke? Macam ya. filem ibu mertua kau saya teringat. Maksudnya <laughs> maknanya saya nak saya nak tunjukkan bagaimana kadang-kadang ya. dalam uh, sikap uh, bermasyarakat kita sendiri ada di kalangan kita yang mungkin mempunyai masalah dengan seseorang tetapi yang membimbangkan kita adalah kita kaitkan kesalahan tu hmm. dengan ahli ahli keluarga dia sedangkan dia tidak melibatkan ahli keluarga dia pun. Hmm. Maknanya kita tak suka dia, kita tak suka anak dia sekali. Kita fitnah anak dia. Kita kita tuduh isteri dia buat bukan-bukan dan sebagainya. Ini adalah satu sikap yang tidak baik. Seperti mana Yahudi tidak suka pada Rasulullah, maka dia menfitnah perkara yang berlaku di sekeliling Rasulullah yang melibatkan Rasulullah. Macam tu juga janganlah kita berlaku sedemikian. Maknanya kita tak suka seseorang, jangan sampai orang lain yang berada di sekelilingnya pun kita mengambil kita mengambil langkah untuk memburukkan mereka juga ini adalah satu sikap yang tidak baik ya. yang boleh kita pelajari daripada hadis yang kita bacakan tadi baik yang ini perbincangan mengenai isu semasa yang mempunyai kaitan dengan hadis yang kita bacakan tadi Ha, kita telah pun hampir sampai ke penghujung rancangan kita akan bacakan dulu pengajaran pelajaran dan resolusi apa tindakan kita yang boleh kita ambil selepas daripada kita mempelajari mengenai hadis ini mari sama-sama tuan-tuan kita perhatikan dalam slide resolusi kita pada hari ini yang pertama kebencian manusia terhadap Islam akan mengaburi hatinya sehingga mereka membenci apa sahaja yang berkaitan dengan Islam yang kedua, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Jibril agar menyampaikan wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan wahyu bukanlah direka-reka seperti yang dituduh seperti tuduhan musuh dan perkara yang ketiga adalah Bani Israel mengambil pendekatan yang kolektif untuk memburukkan Rasulullah dan Islam yang ini adalah antara pengajaran yang penting kita belajar pada hari ini kalau orang tu dah tak suka Islam segala tindakan dia akan cuba memburukkan Islam dia menghina Islam bahkan menimbulkan fitnah kepada umat Islam menggambarkan Islam sebagai satu agama yang salah menggambarkan Islam sebagai agama keganasan dan sebagainya perkara ini kita kena hati-hati tuan-tuan, jangan sampai kita termakan ataupun bersikap seperti mana sikap mereka yang membenci Islam, yang seperti dilakukan oleh Bani Israel tadi, dah lah tak suka kepada Rasulullah, maka dia memusuhi orang yang berada di sekeliling Rasulullah ahli keluarga Rasulullah dia tidak suka Jibril yang menyampaikan wahyu pun dia, dia membenci, uh, Yahudi membenci Jibril ni tadi, baik kita telah pun sampai ke penghujung rancangan Sebelum kita akhiri bacaan uh, majlis kita dengan bacaan doa, suka saya menyeru kepada tuan-tuan agar sama-sama kita membantu menghidupkan program-program yang membangunkan program-program uh, memahami al-Quran dan hadis ini melalui tabung gerakan al-Quran. Ya, uh, daripada sumbangan tuan-tuan ini akan kita gunakan untuk membangunkan program, merancakkan program pendidikan mengenai al-Quran dan hadis. Baik, uh, sebelum majlis kita sama-sama tadahkan tangan tuan-tuan berdoa mudah-mudahan Allah taala sentiasa memberkati program kita pada hari ini dan memberkati kehidupan tuan-tuan sekalian semua. Dipersilakan Ustaz Husaini. Terima kasih Doktor. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan yang berada di rumah, ayuh kita angkat tangan bermunajat sekali lagi memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya dijauhkan daripada perasaan hasad dengki, membenci di antara kita, antara satu sama lain. Mudah-mudahan Allah lembutkan hati kita insyaAllah. Insya بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا تُهان كمي أنا كمي يا الله كروج كمي يا الله أنا أنا كمي يا الله Ya Allah ya Tuhan kami jauhkanlah perasaan kami ini daripada saling benci membenci di antara kami ini ya Allah engkau jauhkanlah ya Allah Amen. ya Allah ya Tuhan kami jauhkanlah perasaan hasad dengki ya Allah sifat-sifat mazmumah ini ya Allah akhlak-akhlak yang keji ini ya Allah engkau jauhkanlah daripada kami dan keluarga kami ya Allah ya Allah ya Tuhan kami kau dekatkanlah hati kami ini dengan Al-Quran ya Allah supaya kami sentiasa ingat kepadamu ya Allah engkau Amin. Tuhan maha pengasih lagi maha penyayang ya Allah Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban naru wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين